Laila! Jekfer! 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 Jekfer, stop! Stop! Baby boo! Jekfer! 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 Jekfer, stop! Sudahlah. Awak tipu saya tahu lepas tu awak berdua-duaan dengan Karim dekat rumah mak bapa awak sendiri. No, mana ada saya berdua-duaan? Ada agents, ada mami. Awak cakap awak tak nak kerja dengan Karim tapi awak kerja juga. Look, I kerja because of us, okay? For our future. Tak! Awak kerja untuk masa depan awak tapi awak langsung tak fikir pasal perasaan saya. Saya risau separuh mati takut awak kena rampas dengan Karim. Tapi saya tak ada apa-apa dengan Abang Graham. Lepas tu awak kenapa kena tipu saya? Awak boleh jujur kan dengan saya? Sebab awak tak bagi. Awak tahu tak sampai saya kena upah badu bisu untuk tengok awak dengan Karim? What? You upah badu bisu? Jekfer, I rasa kalau you tak percaya I macam ni, I rasa lebih baik kalau you tak marry I. Kalau tak forever, you akan tak senang kalau you tak ada dengan I. Tapi masalahnya awak pun tak senang masa awak tahu ofis saya ramai perempuan kan? Lala, Lala. Saya rasa kita stop jelah. Stop? Ya. I rasa kita patut stop. Yeah, I agree dengan you. Kita should breaking up. Awak, saya tak boleh cakap apa-apa pasal breaking up pun. Maksud saya stop tu, kita stop gaduh. I... Awak nak break dengan saya ke? Tak nak break. Awak tak agak-agak ni nak jawab. Look, Jekfer, I sayang you, okay? Tapi... Tapi? Laila, tapi Laila. No, maksud I... Faham? Faham. Saya tahulah saya tak seromantik lelaki lain. Tapi saya sayang awak. Tak ada sempadan tau. Jekfer, I... Jekfer, where are you going, Jekfer? What is this? Oh, simpanlah. Jekfer!